Okey, soalan saya nombor 7. Terima kasih. Selamat Timbalan Malam Menteri. Okey, terima kasih Tuan Yang di-Pertua untuk memuaskannya. Saya nak jawab ni, matlamat utama inisiatif penamatan rangkaian 3G adalah untuk menggunakan semula spektrum bagi tujuan pengukuhan rangkaian 4G untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan kepada orang ramai dari segi pengalaman yang lebih baik ketika melayari internet, pengstriman video dan perkhidmatan dalam talian lain. Oleh itu, kita dapat melihat peningkatan kualiti daripada aspek kelajuan perkhidmatan 4G yang lebih tinggi. Latensi rendah, peningkatan kestabilan rangkaian dan peningkatan kualiti pengalaman. Setakat 25 Januari 2022, sebanyak 1,466 stesen pemancar 3G sedia ada telah dinaik taraf kepada perkhidmatan 4G oleh syarikat penyedia perkhidmatan yang utama, iaitu Celcom, Digi, Maxis dan U-Mobile. Usaha untuk menaik taraf stesen pemancar 3G sedia ada kepada perkhidmatan 4G akan terus dilaksanakan pada tahun ini dengan seberapa segera menggunakan spektrum sedia ada bagi meningkatkan kapasiti serta jalur lebar mudah alih kepada pengguna. Selain itu, rangkaian teras backhaul sedia ada turut dinaik taraf kepada gentian optik di setengah kawasan bagi menampung kapasiti radio yang lebih tinggi dalam perkhidmatan 4G. Dengan menaik taraf rangkaian teras dan stesen pemancar 4G ini, ianya akan dapat memastikan akses jalur lebar mudah alih yang lebih bermutu dengan kualiti pengalaman yang lebih baik kepada pengguna dapat disediakan setelah penamatan perkhidmatan 3G secara menyeluruh kelak. Melalui pelan jendela juga, sebanyak 2,175 menara baru akan dibina untuk memuaskan liputan 4G terutama di kawasan luar bandar dan pedalaman. Setakat suku keempat 2021, sebanyak 148 menara telah siap dilaksanakan. Sebagai tambahan, sebanyak 5,394 stesen pemancar yang sedia ada telah dan akan dinaik taraf kepada 4G untuk meningkat kualiti liputan kepada pengguna. Dari pelan jumlah tersebut, sebanyak 3,500 stesen pemancar telah siap dinaik taraf. Pada tahun 2021, pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia telah membuka 20 kertas siasatan ke atas pembekal perkhidmatan mudah alih hasil daripada aktiviti audit pengukuran kualiti perkhidmatan yang dijalankan di seluruh negara. Setakat ini, 2 kompaun telah dikeluarkan kepada pembekal perkhidmatan yang tidak mencapai piawaian yang ditetapkan dengan jumlah kompaun yang ditawarkan sebanyak RM60,000 dan 1 kompaun sedang diproses dengan jumlah sebanyak RM20,000. Kompaun-kompaun tersebut melibatkan perkhidmatan Celcom kerana gagal mencapai piawaian negeri Sabah dan Unify Mobile di Melaka dan Pulau Pinang. Ini untuk memuaskan penukaran 3G kepada 4G. SKMM juga telah merancang untuk meningkatkan aktiviti audit pengukuran bermula tahun ini 2022 bagi semua pembekal perkhidmatan di seluruh Malaysia termasuk kawasan pedalaman dan luar bandar. Sepanjang 2022, sebanyak 3,000 lokasi telah dirancang di seluruh Malaysia bagi aktiviti audit pengukuran ini di mana memfokuskan kepada semua lokasi yang pernah menerima aduan liputan pada tahun 2021. Terima kasih. Terima kasih.